Pada hakikatnya dunia ini tergantung siapa yang mengemudi. Umpama kereta lah. Siapa yang drive mutiara itu? Kalau tersimpan di laut di mana? Dasar laut. Ada orang tak mau sama mutiara? Semua mau. Tapi adakah semua orang pandai menyelam untuk mendapatkan mutiara? Tidak semua. Kalau menyelam di dalam ada ikan, ada ular, ada macam-macam. Kita nak sampai kepada kekuasaan ini, ada perempuan, ada duit, ada rasuah, ada macam-macam. Adakah kita akan selamat di situ? Adakah kita pandai untuk nak mengelak daripada itu semua? Sebab itu rintangannya. Al-Imam Abdullah bin Al-Haddad membahagikan dunia kepada 3 bahagian. Yang pertama, ad-dunya al-mahmudah, dunia yang terpuji. Yang kedua, ad-dunya al-mubahah, dunia yang tak terpuji, tak tercela. Yang ketiga, ad-dunya al-madhmumah, dunia yang tercela. 3 bahagian. Berbicara tentang dunia ini adalah apa-apa yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala yang menjadi cabaran dan ujian kepada manusia. Baik itu harta, baik itu syahwat, baik itu jawatan dan kedudukan, pangkat. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. Diperhiaskan kepada manusia. Zuyyina. Jadi dalam bahasa Arab ini kalau ilmu nahunya namanya fi'il mabni lil majhul. Mabni lil majhul, pihak yang menghiaskan tak jelas siapa. Zuyyina, diperhiaskan kepada manusia. Siapa yang perhiaskan? Allah tak sebutkan dalam hal ini. Hanya diberitahu ada yang menghiaskan, diperhiaskan untuk manusia. Apa saja? Hubbus syahawat, cinta kepada syahwat, hawa nafsu. Daripada perempuan, daripada anak-anak, cintalah, perasaan, kasih sayang. Kemudian wal qanatiril muqantarah, harta benda yang melimpah ruah, az-zahab wal fiddah, emas dan juga perak. Kemudian wal khail musawwamah, kuda yang menjadi kebanggaan orang pada kuda waktu itu umpama transport lah. Kalau sekarang mungkin Bentley ke wa'ila apa kereta sport yang laju itu kan. Nah. Kemudian apa lagi? Wal khail wal an'ami wal harth, binatang ternak dan juga tanaman-tanaman. Allah berfirman, "Dzalika mata'ul hayatid dunya." Semua itu kenikmatan kehidupan dunia. Kita perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala, kenikmatan kehidupan dunia. Kenikmatan ini bila dinisbahkan kepada keduniaan, maka ia tak terlepas daripada wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan di dunia ini kenikmatannya menipu, bermakna tidak ada kenikmatan di dunia yang kekal kecuali nikmat ibadah kepada Allah dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenikmatan yang bersifat dunia mahdhah, mujarrad keduniaan, tak ada yang kekal. Orang ada nikmat dalam berkahwin umpamanya, hanya beberapa waktu selepas itu udah berusia khalas. Orang seronok dengan musafir, lama-lama sudah tak ada lagi kekuatan nak bermusafir. Orang ada seronok naik kereta apa semua, kereta sudah dimiliki semua, lama-lama dah biasa. Dia tak ada yang kekal pada kenikmatan di dunia. Yang kedua, Allah menyebutkan pada dunia ini kehidupan di dunia. Al-hayatud dunya. Dzalika mata'ul hayatid dunya. Kehidupan. Setiap kehidupan ini akan berakhir. Kecuali kehidupannya Allah yang tidak berakhir. Setiap kehidupan ada penghujungnya. Yang hidup bukan manusia, bukan binatang saja, bukan jin, bukan malaikat saja. Dunia pun dikatakan ada hidup. Bermakna ada umur pada dunia.
ada masa, ada penghujung pada dunia. Oleh sebab itu, dunia ini disebutkan dalam Al-Quran ada umurnya, ada hidupnya. Dunia ini hidup, maksudnya hidup ada umur, ada masa berakhir. Jadi manusia ini hidup di atas tapak yang punya akhiran. Kalau dia punya segala-galanya pun juga, kalau hidupnya kekal, dunianya pun akan berakhir. So apa seronoknya hidup di dunia kalau pada akhirnya kita miliki akan berakhir juga. Wamal hayatud dunia. Hada tentang kenikmatan. Kemudian tentang kehidupan. Kemudian dunia. Dunia ini diambil daripada bahasa Arab dana. Dana itu artinya rendah. Kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, wadhih dunya daniyah. Dunia ini adalah penuh dengan kehinaan. Maksudnya di sini dilihat daripada dunia ini banyak yang memperdaya kepada manusia, maka hinalah dunia pada manusia yang tertipu. Namun bagi orang-orang yang dia memahami hala tuju hidup di dunia, memahami dunia ini adalah jembatan menuju akhirat, mana kita boleh dapat kedudukan di akhirat, pangkat darjat yang tinggi tanpa diuji di dunia. Bergantung bagaimana kita membaca kepada keduniaan. Tapi hakikatnya memang banyak penipuan. Banyak yang menggoda kepada manusia. Walihada dalam peristiwa-peristiwa yang berlaku kepada baginda Rasulullah SAW dalam perjalanan Isra dan Mi'raj, ditampakkan ada wanita cantik yang menarik dan memikat kepada Nabi SAW. Namun Nabi tidak pedulikan. Kata Jibril, itu tadi dunia. Yang kalau kamu terpikat dengannya akan binasa umat kamu, kata Nabi Jibril alaihissalam. Faham dong? Wa kata baginda Rasulullah, inna hadhihi dunya hulwatun khadirah. Dunia ini hulwah, manis. Manis pada rasa. Khadirah, hijau, warna yang menarik orang. Orang kalau tengok tanaman, pemandangan, subhanallah. Inna hadhihi dunya hulwatun khadirah. Yani rasanya manis walaupun sesaat, khadirah, yakni menarik. Dan Allah akan melihat bagaimana kamu diberikan keduniaan ini, apa yang kamu dah buat dengan keduniaan. Idzan berbicara tentang kenikmatan, kehidupan, dan juga pada kalimat dunia. Kata Imam Al-Haddad, ad-dunya, dunia ini terbagi kepada tiga, al-mahmudah, ada yang terpuji. Pada bahagian-bahagian saya sebutkan tadi, baik pada syahwatnya, baik pada kasih sayangnya, baik kepada harta bendanya, kepada emasnya, kepada peraknya, kepada jawatannya, kepada transportnya, kepada apapun juga yang menjadi kebanggaan kepada manusia dalam hidup di dunia. Katanya, dunia secara keseluruhannya ini ada kalanya mahmudah, terpuji. Bagaimanakah dunia ini boleh terpuji kepada seseorang? Hiyallati yasulu biha ila fi'li khairin. Yang boleh membawa seseorang melakukan kebaikan atau selamat daripada kejahatan. Pada hakikatnya dunia ini tergantung siapa yang mengemudi. Umpama kereta lah, siapa yang drive. Kalau seseorang mengemudi dunia yang dimilikinya, baik itu harta, bukankah baginda Rasulullah SAW bersabda kepada para sahabat, katanya, dhahaba ahlud duthuri bil ujur, yani orang miskin datang kepada Nabi, katanya, ya Rasulullah, orang kaya ni senang, dia banyak pahala, dia solat macam kami, puasa macam kami, tapi mereka ini bersedekah dengan harta mereka yang kami tak boleh bersedekah, jadi pahala mereka lebih banyak daripada kami. Nabi bersabda, awalaysa Allahu qad ja'ala lakum ma tasaddaqun? Bukankah Allah juga menjadikan untuk kamu amalan yang kalau kamu buat sama dengan pahala kamu bersedekah, wahai orang miskin? Kata orang miskin, apa itu? Kata orang miskin, kata baginda Rasulullah, fa inna fi kulli tasbihatin shadaqah, wa fi kulli tahmidatin shadaqah, wa fi kulli tahlilatin shadaqah, wa fi kulli takbiratin shadaqah. Satu tahmid, tahlil, takbir, semua itu adalah sedekah.
Kemudian wa fi bud'i ahadikum shadaqah. Dan ketika kamu mendatangi istri kamu, itu adalah sedekah. Sahabat tanya, ayati ahaduna syahwatahu fakana lahu ajr. Adakah seorang mendatangi istrinya, memenuhi syahwatnya, dapat pahala? Kata Nabi, awalaysa idza wada'aha fi haram fakana alaihi wizr. Bukankah kalau syahwatnya itu ditunaikan dengan cara yang haram, bukankah dia mendapatkan dosa? Fakadzalika idza wada'ahu fi halal. Demikian juga kalau diletakkan di tempat yang halal, dia akan mendapatkan pahala. Tengok perbandingan Nabi, sama-sama meluahkan syahwat. Perbezaannya adalah yang satu di tempat yang halal disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang satu di tempat yang haram tidak disyariatkan atau dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Praktikalnya sama, perbezaannya adalah yang satu menggunakan hukum hakam Allah, syariat Allah, yang satu melanggar perintahnya Allah Subhanahu wa taala melalui apa? Syahwat yang Allah beri. Ketika digunakan syahwat itu di tempat yang baik, dia dapat pahala. Sebaliknya, bila tempatkan yang salah, dia akan mendapatkan dosa. Idzan, dunia ini hatta berupa syahwat dapat membawa seseorang melakukan ketaatan atau sebaliknya. Dunia ini orang diberi harta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman melalui lisan Nabi Musa alaihi salam. Katanya, "Ya Rabbi, ini Firaun, dia punya orang-orang yang dekat dengannya daripada al-malak, pembesar-pembesarnya, punya harta. Tapi harta mereka digunakan untuk zalim pada orang. Ya Allah, binasakan harta mereka." Ada harta tapi digunakan untuk zalim kepada orang. Jadi harta yang diberi oleh Allah yang digunakan untuk zalim kepada orang, harta ini adalah harta daripada dunia yang tercela. Tetapi kalau kita melihat kepada harta yang Allah beri kepada Siti Khadijah atau yang diberi kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq yang digunakan untuk berjuang untuk baginda Rasulullah, dunianya mahmudah. Ini ada harta, ini ada harta. Bezanya ini menggunakan harta di tempat yang baik, ini menggunakan harta di tempat yang tidak baik. Menggunakan keduniaan itu pada apa, itulah akan menjadi nilai dan warna kepada dunia tersebut. Dan dunia ini ada yang terpuji bila membawa seorang kepada kebaikan. Tayyib, adakah orang boleh mendapat kedudukan yang tinggi di sisi Allah dengan jawatan dan kuasa? Ya. Bukankah Nabi Sulaiman berkuasa? Bukankah Dzulqarnain berkuasa? Bukankah Nabi Yusuf minta kuasa? Tapi macam mereka minta kuasa, minta kedudukan, tahu tanggung jawabnya pada kuasa. Bukan menginginkan kuasa tanpa dia pandai dan lihai untuk menggunakan kuasa ini. Kata Imam Al-Ghazali, menggambarkan ya. Mutiara itu kalau tersimpan di laut di mana? Dasar laut. Ada orang tak mau sama mutiara? Semua mau. Tapi adakah semua orang pandai menyelam untuk mendapatkan mutiara? Tidak semua. Kalau nak menuju ke mutiara itu mungkin ada ikan ikan hiu, ikan hiu. Belum ikan, belum mungkin ada ular di dalam, mungkin ada tekanan oksigen yang kita tak mampu, mungkin berenang kita tidak sanggup untuk nak menyelami kedalaman yang begitu dalam. Jadi untuk mengambil mutiara di dalam tuh, biarlah orang yang lihai dan pandai untuk sampai ke situ. Macam tu juga keduniaan. Macam tu juga kuasa. Kalau pandai, seperti pandainya orang nak cari mutiara di dalam dengan berbagai macam rintangan, silahkan tuntut itu kuasa tak apa. Kalau menyelam di dalam ada ikan, ada ular, ada macam-macam. Kita nak sampai kepada kekuasaan ini, ada perempuan, ada duit, ada rasuah, ada macam-macam. Adakah kita akan selamat di situ? Adakah kita pandai untuk nak mengelak daripada itu semua? Sebab itu rintangannya.
Jadi pada jawatan dan kedudukan itu bukan tercela pada zatnya, melainkan tercela pada penggunaannya. Harta pun sama juga. Idzan dalam hal ini keduniaan ini akan menjadi terpuji bila kita bijak menggunakannya untuk kebaikan dan menolak kemudaratan, dan akan menjadi tercela bila seseorang menggunakannya kepada hal-hal yang menyebabkan dia bermaksiat atau meninggalkan ketaatan. Macam itu ada satu orang kan datang kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Ya Rasulullah, doakan saya jadi orang kaya." Kata Nabi mengatakan, "Qalilun tashkuruhu khairun min katsirin la tutiquh." Kamu dapat rezeki sedikit cukup bagi kamu, lebih baik daripada kamu dapat banyak kamu tak mampu nak pikul. Dia pun paksa, "Ya Rasulullah, kalau aku kaya, aku akan bersedekah, aku akan begini, aku akan begitu." Kata Nabi, sedikit kamu dapat, kamu bersyukur, lebih baik daripada banyak kamu tak mampu nak pikul. Dia paksa lagi, minta 3 kali, berkali-kali. Akhirnya didoakan oleh Nabi sesuai dengan permintaannya. Dia diberitahu tak mau. Akhirnya dia pun beli kambing jantan dan betina. Beranak pinak kambing ini sampai banyak. Sekali beranak macam ulat. Sekali punya banyak, beranak banyak. Dia pun mula sibuk. Selalunya datang pergi masjid, dan sekarang sibuk dengan dia punya harta. Tak datang pergi ke masjid. Last sekali 1 minggu sekali saja Jumat baru datang. Kambing semakin banyak, dah semakin sibuk. Jumat pun ya Allah sudah terlepas pun juga. Sampai tiba waktu untuk dipungut zakat. Dihantarkan 2 orang oleh Nabi membawa amanah untuk mengambil zakat daripada si fulan. Ketika datang 2 orang ini untuk diminta zakatnya kepada si fulan tadi, dia kata, "Aku nak pikir ini macam jizyah lah." Jizyah itu macam peruntukan yang diambil oleh orang bukan Islam yang hidup di bawah kekuasaan orang Islam pada ketika itu. Ini macam jizyah, dah bertukar dah. Zakat dah dianggap sebagai macam jizyah. Aku nak pikir dulu. Engkau pergi tempat yang lain dulu, pergi tempat yang lain, ambil zakat daripada orang lain, patah balik kepada si fulan ini. Datang kepada si fulan ini pun, aku nak pikir sekali lagi. Kan? Dulu masa susah apa dia kata? Aku kalau kaya aku nak sedekah. Nak sedekah. Yang zakat yang wajib tak dikeluarkan. Dia pikir macam mana? Yalah, orang kalau punya 40 ekor kambing, mungkin 1 ekor kambing dikeluarkan. Kalau 4.000, kalau 40.000 ekor, semakin banyak harta yang dimiliki, peratusannya itu ya akan menjadi tinggi juga. 2,5% daripada 100.000 dengan 1 billion. Kos tidak sama, 2,5%-nya sama, tapi jumlahnya tak sama. Dia tengok jumlah yang besar kena keluar, dia pun tertanam dalam hatinya bakhil, kedekut. Sampai ketika utusan Nabi yang diperintahkan untuk memungut zakat datang kepada Nabi, daripada jauh Nabi nampak tidak banyak kambing yang dibawa. Nabi tahu kalau si fulan tu tak keluarkan zakat. Celaka dia, celaka dia. Turun firman Allah dalam surat At-Taubah menghalang menerima zakatnya si fulan tu. Faham dong? Dan harta yang dimilikinya tidak membawa kebahagiaan kepada dia. Ini harta madhmum, harta yang tercela, harta yang tidak membawa kebahagiaan. Dengan demikian terbagi harta ini, si fulan itu sampai wafatnya Rasulullah, dia datang nak bagi zakatnya, kata aku tak boleh terima. Allah sudah melarang. Zaman Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dia datang, katanya orang lebih baik daripada aku, tak terima, macam mana aku nak terima? Sampai zaman Sayyidina Umar bin Khattab, dan meninggal di zaman Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman bin Affan. Nabi dulu bagi tahu, sedikit kamu dapat bersyukur lebih baik daripada kamu banyak tak mampu dipikul. Fil hadis Nabi Muhammad SAW bersabda dalam satu hadis, aku, yakni Allah Subhanahu Wa Taala maksudnya, memberi kaya kepada seseorang karena aku tahu kalau orang diberi miskin akan menjadi dia kufur kepada Allah, maka tak dimiskinkan. Dan terkadang aku bagi kepada seorang miskin, tak kaya, karena kalau aku bagi kaya dia akan kufur dengan kekayaannya. Aku ada kalanya bagi sehat kepada si fulan. Kalau aku bagi sakit dia tak mampu bersabar dengan sakitnya, dia boleh kufur. Sehingga aku tak bagi dia sakit. Ada si fulan dibagi oleh Allah SWT sakit.
Karena aku tahu kalau dia sehat, dia zalim berbuat dosa. Maka dibagi sakit sehingga tidak berbuat dosa. Allah Maha mengetahui dengan apa yang Allah berikan pada kita. Sehat, sakit, kaya, miskin, laki, perempuan, berjawatan, tak berjawatan. Allah punya kuasa. Dan di situ Allah letakkan hikmah pada apapun status yang kita ada. Ini antara dunia al-mahmudah dan dunia al-madhmumah. Dunia yang terpuji, dunia yang tercela. Yang tengah-tengah adalah dunia yang dunia yang mubahah, dunia yang harus. Dunia yang harus ini, yang dunia yang kita miliki tak membawa kita kepada kebaikan, juga tidak membawa kita kepada kemungkaran. Tidak mengajak kita meninggalkan yang baik, juga tidak memaksa kita melakukan perkara yang mungkar. Seperti makan, minum, melancong, membeli barang-barang kenikmatan keduniaan yang tak ada kaitan dengan ibadah. Satu hari baginda Rasulullah SAW memberitahu kepada Siti Aisyah, Nabi ada potong kambing. Lepas itu beritahu kepada Siti Aisyah, Aisyah, ini daging bagi kepada fakir miskin. Maka dipotong daging itu, dibagi oleh Siti Aisyah. Sampai kepada bahagian paha kambing yang hadapan, Siti Aisyah ingat, ini Nabi suka kepada paha kambing. Maka disimpan paha kambing untuk Nabi. Nabi balik ke rumahnya, tanya kepada Siti Aisyah, daging kambing sudah diagihkan ke? Ya Rasulullah, semuanya habis kecuali paha kambing. Nabi tersenyum mengatakan, wahai Aisyah, semuanya kekal kecuali paha kambing. Yang disedekahkan tuh yang kekal, dicatat pahalanya sedekah. Yang dimakan sendiri untuk kita sendiri. Nah, tengok mantik Nabi SAW melihat kepada apa yang kita makan, itulah yang harus, yang mubah. Yang kita sedekahkan itulah yang kekal. Ada berkenaan dengan pembahagian dunia kepada 3 bahagian, ad-dunya al-mahmudah, ad-dunya al-madhmumah, dan ad-dunya al-mubahah.